Sebut dah penat main showmate. Saya penat main showmate tadi. Macam mana boleh mati no? First game saya mati sebab saya dekat atas pokok. Second game saya mati sebab kalau team fight. Sebab langgar air off tu kan. Haa, itu je lah. Dua game tu saya mati. Lepas tu game ketiga saya tak main lah. Saya merajuk dengan Tencent. Saya pergi dia orang main lah. Saya dah penat dah. Atas pokok lah. Celah kotak lah. Penat sweet dekat show match. Haa, saya penat tadi sebab saya dah dapat 6 kill kan. Cukup lah kat show match. Kau 6 kill kan? Show match lah tapi. PMPA kosong kill. Jangan tahu tu akan make Isri lah. Tak apalah buat macam mana. Tak boleh lah. Terlalu banyak mati atas pokok. Nasib baik apa ni? Observer tak tunjuk je. Kalau dia tunjuk tadi, hai, saya sangkut atas pokok. Kering ke tadi? Mana Ica? Ica nak stream tu? Stream PMPA. Saya lah kejap ni sampai dia orang start game. Aku pun percaya apa tu. Betul ni. Terima kasih atas segalanya. Mana kat mana tu? Warehouse. Sampai saya tak stop. Pergi dulu. Pergi dulu. Aku tak pisah saya dah dapat. Angin kuat eh. Boleh letak je aku rasa. Pembuat chicken game juga kan? Chicken tu. Boleh tu, yeah. Boleh tu, boleh tu. Sebab tak rotate. So, kerja awal tadi. Sampai lagi, saya banyak muda main lagi tu. Nak tanya seka kecil dekat pecikis semalam frame tak frame? Kalau main pun aku tak suka. Sebab terlalu ramai sangat? Kalau aku lah. Seka pecikis tu dekat town tu. Setiap compound ada satu spot. Dia tempat dekat. Frame kejap je lah tapi. Tak boleh tu. Belum start lagi ya? Aku kena aku nak betul nak lah. Tengok San dulu, San jauh lah, San dekat bilik streaming. Tujuan tengah-tengah. Okay, contoh aku main rank je. Yang ni nak hey, yo, main yo. Rekaman. Aduh, tapi dah beritahu dah. Hey, yo, kau tak main tak pula, hey, yo. Kau kena betul-betul study untuk team. Untuk map yang kau main. Dengar apa kau cakap. Haa. Macam tu. Saja psycho memang ramah. Ha, ini. Jadi team pun ada input lah. Bila kau main ring okey. Aku tahu ni, aku tahu ni. Okey, kita main sini, kita main sini lah. Bola Ahmad tanuk toncet. Eh, baik syak kat kat Yong. Tapi tu lah kalau 6 player cuma ada. Aku back off pasal. Nak pakai four finger. Iya. Aduh, saya ingatkan dah nak start pula. Live kat rumah je. Kita sendiri lah. Tapi aku drop gini. Yang dah tak ada apa-apa dah nak tengok kat ni. Fly in 3 minutes. Semua dah masuk rumah? Sedap dulu, sedap dulu. Lock apa? Daging merah, nasi putih. Next month ada game lagi kan? Ada. Hari ni last per weekend. Besok cuti. Lepas tu lusa super weekday semula. Weekday 2 hari. Lepas tu cuti sehari. Lepas tu weekend lagi. Lepas tu super weekday lagi. Lepas tu cuti sehari. Lepas tu super weekend lagi. 3 kali super weekend. Lepas tu top 16 ke grand final. Macam tu lah. Kau nak pergi lagi? Nak pergi apa? Pergi special. Okay, jaya aku pergi beli tapi lama sikit lah. Sebiasa lah. Aku pergi beli burger. Aku nak pergi buat burger sekali. Dah aku pergi sekali. Kau nak pergi apa? Daging. Okay. Kalau 3 biji burger, 3 jam lah. Dia main WhatsApp kan? WhatsApp dia cepat sikit. WhatsApp kena burger? Tak ada lah Ica. Ica nak stream. Aku tak selalu orang WhatsApp. Nak pegang yang boleh. Nak pegang yang special ke yang cheese? Dia 2 hari kan? Ha? Dia 2 hari. Siapa dia tu? Oh wow.
tahu macam ni. Sempat lagi eh. Sempat lagi. 3 minit lagi. 3 minit lagi. Masih banyak peluang tu. Spoken okey lagi lah. Tak pressure sangat. Tapi weekday lah. Weekday kena pastikan first day perform, second day pun perform. Kalau tak, banyak pressure. Tak lagi ni, season ni. Sebab kalau tak pergi ke Spoken, ui, meninggal bos. Itu ialah takut. Satu team sekali awak ram, boleh ram. Dapat satu clutch pun aku dah puas lah. Psycho ha, ada orang panggil Psycho. Awak ada apa? Mana Sam? Sam dekat bilik streaming. Jauh lah nak pergi. Saya kat depan. Let's go. Okay, dah fly kan? Saya pun dah boleh pergi dulu ke. Let's go. Terbuktikan. Terbukti. Dan berkemahiran sejagat, kami tidaklah bermain bersama. Semua orang bermain. Kami selesa dengan keadaan ini. Kami bernasib baik kerana Mak Toy menyertai Team Secret. Jadi biasa, kami dah biasa. Okay ya. Terbukti. Tak main ke? Ah, saya tak main. Saya rehatlah sebab saya terlalu kuat sangatlah. Mati atas pokok, mati melekat dekat kotak. Tak boleh kena pakai semua yang dia orang bagi. Boleh lock ah, boleh lock. Boleh lock Seko. Gigi, boleh lock. Terbukti. Terbukti. Okay, di sini kita mempunyai now, okay? Gulak. Okay, ni bos. Di sini kita mempunyai... Ah, kepala kotak dia tutup ni pula. Okay, gulak eh. Order best eh. Ada bayar eh? Boleh. Ah, itu kenapa sedih tu? Mana? Tu kenapa sedih? Dia marah lah. Tu soon? Tadi okey dia... Tadi dia happy lah. Okey. Haa, happy. Biar baik happy. Jangan okay, sedih. Haa, eh? Jangan sedih. Okey. Good luck. Okay. Ini ada apa ni? Hah? Terbukti. Okay lah, saya pun ciao lah, game boleh bergerak. Sebab game baru start kan. Dalam stream 15 minit lagi. Itu je lah. Bye.